Okey, mula-mula kita memasukkan belimbing. Kita masukkan bahan yang dikisar tadi, cili api, kunyit hidup, belacan dan bawang merah. Seterusnya kita mencurahkan santan yang diperah daripada sebiji kelapa. Barulah kita menghidupkan api. Masukkan sedikit garam atau secukup rasa. Masukkan serai ke dalam kuah kita tadi dan daun kunyit. Kuah ini kena kerap dikacau supaya ia tidak pecah minyak. Kuah kita telah mendidih, jadi kita masukkan ikan seekor demi seekor.